sedia maklum, kerajaan telah memutuskan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP bermula dari 13 hingga 26 Januari 2021 di dua buah negeri iaitu Perlis dan Sarawak. Pergerakan rentas negeri di seluruh negara tidak dibenarkan. Aktiviti sosial yang melibatkan perkumpulan beramai-ramai dibenarkan tertakluk kepada pematuhan SOP yang ketat. Kedai makan dan gerai penjajah dibenarkan beroperasi seperti biasa mengikut SOP yang telah ditetapkan. Amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan elakkan 3S iaitu kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat, dan amalkan perlindungan diri 3W iaitu wash, kerap mencuci tangan, wear, memakai pelitup muka dan wand, sentiasa berwaspada. Terus komited budayakan norma baharu. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Hashtag kita jaga kita. Mesej ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia Negeri Perlis.